Ah, yang ni memang ni ganas sikit. Ganas pada yang mati tu. Tu, yang arwah tu. Arwah. Itu selalu arwah baik orang. Yang ni memang garang lah ni. Dia apa ni, agresif lah. Oh, dia masuk ke belakang gitu. Ini? Masuk. Ini. Masuk ke belakang gitu, ha? Oh, dia dah cari tali. Duduk cari tali tak? Tapi kita pegang sini sebelah, dia tak mari. Speed dia sebelah lagi. Oh. Jangan kita letaklah ni sudah. Ha. Oh. Ha. Ha, boleh. Okey. Ha, gini. Hmm. Gini. Ha. Dua. Ha. Boleh. Okey, dua. Ni dulu. Eh, jap. Ha. Ha. Pegang gini. Itu daripada bawah ha. Ni. Ha, itu daripada bawah. Okey, okey, tak tali. Ha. Masuk tu dah rakam lah tu, nanti boleh tengok dah tu. Ha. Ha. Itu tangan dua, ha, pegang sini. Masuk ke dalam ha, letak di apa-apa, ha? Tekan sini. Ha? Tekan sini. Jangan ha, tekan sini. Nanti kita nak ikat tak boleh, lekat tangan jari. Ha. Letak sini hujung ni. Ha, jadi. Ha. Okey. Sini. Ha. Boleh? Ha. Masuk kali dua. Buat dua kali. Ha, kalau yang besar lima kali boleh. Boleh. Hmm. Tapi orang biasa memang kejap je buat. Tu. Super lah. Sama lah dengan tu. Apa ni? Yang rasanya tu dia boleh sikit datang. Oh, tak. Ha? Dia kalau nak pegang biar duduk situ, tengah-tengah tu tempat rata. Tengah. Ah, bawa pergi situ. Hati-hati tangan. Tengok dah macam dah kekok lah tu. Pegang tubuh dia. Kuat tekan. Dengarkan kaki sekali. Jaga bawa lari. Kaki angkat kalau. Okey, lepas. Kau steady duduk sini. Tak payah pegang lagi spek, ambil tali dulu. Letak je lah tu. Bawa lari. Au! Wow! Hei. Yeah.